Selamat datang mengikuti pembelajaran indeks. Okey, di sini beberapa rumus yang perlu anda tahu berkenaan dengan indeks. Okey, indeks contoh di sini sekiranya asas yang sama ni a kuasa m darab a kuasa n didarabkan, kuasa anda boleh tambah nilai dia adalah sama. Contoh katakan 3 kuasa 4 darab dengan 3 kuasa negatif 2. Okey, di sini sama juga dengan asas yang sama, kuasa anda tambahkan 4 tambah dengan negatif 2. Okey, sama dengan 3 kuasa 4 tambah negatif 2 sama juga dengan 2. Okey, ini ini sekiranya darab. Okey, sekiranya bahagi a asas yang sama, mana kuasa anda tolakkan. Contoh 2 kuasa 5 bahagi dengan 2 kuasa 3. Okey, sama juga dengan 2 kuasa 5 tolak 3 sama juga dengan 2 kuasa 2. 5 tolak 3 sama juga dengan 2. Okey, contoh yang lain, a kuasa m kuasa lagi n sama juga dengan a kuasa anda darabkan. Contoh di sini 2 kuasa 5 kuasa negatif 2. Okey, sama juga dengan 2 kuasa 5 darab negatif 2 sama dengan 2 kuasa negatif 10. Okey, kemudian a kuasa negatif, kuasa negatif ni sekiranya anda jadikan negatif, nilai ni anda asasnya anda turunkan ke bawah. Contoh 4 kuasa negatif 2 sama juga dengan 1 per 4 kuasa 2. Okey, indeks yang kuasanya kosong sentiasa 1. A kuasa kosong sama 1. Contoh 2 kuasa kosong sama dengan 1. 5 kuasa kosong sama juga dengan 1. Okey, selain daripada itu, A per B kuasa negatif dia sama juga dengan B terbalikkan di sini. B per A kuasa positif N. Okey, sekian. Terima kasih.